Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali nak ucapkan terima kasih kepada semua yang ada hari ini dan terima kasih kepada speaker kita yang akan cerita pasal aerospace inspector. So, untuk manfaat kepada yang tak aware, si Cik Rais dan Cik Syarul telah pergi ke Bangkok untuk attend satu training lah pasal Aero Certification Inspector. So, diorang berdua ni adalah dua orang saja di negara ni yang telah diiktiraf sebagai inspector yang bertauliah oleh IASA lah, dahsyat lah. That's why Rais dengan Syarul lepas ni akan cerita. Rais lah seorang cerita berkenaan apa yang mereka dapat. Semoga kita semua akan dapat manfaat. Okey, tanpa buang masa, saya hand over pada Encik Rais, disilakan. Okey, terima kasih Tuan Haji. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan dengan bacaan doa dulu lah. Okey. Rabbi syahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bermaksud, ya Tuhanku, lapangkanlah untukku dadaku dan mudahkanlah untuk urusanku dan lepaskanlah kekakuan dari lidahku supaya mereka mengerti perkataanku. Yang penting ayat belakang tu lah supaya mereka mengerti perkataanku. Kan cakap sampai sejam pun, ada yang meleduk-leduk pun, dan tak sampai buat itu lebihnya lah. Okay, untuk pengetahuan semua yang khusus yang saya yang Syarul attend tu di Bangkok tu ialah memang tajuannya Aero Certification Inspector. Tetapi kursus tu berlangsung selama 5 hari. So saya nak wrap up untuk sejam ni agak ketat lah. Okay. Tapi walaupun kenapun, Alhamdulillah sebab kebanyakan daripada isu poin-poin di dalam presentation dekat Bangkok tu telah disentuh oleh Wani, Hanafi dan akan disentuh oleh Zarif, iaitu bahagian Israel dan juga RFF. So saya kat sini saya lebih kepada survey saja. So kalau ada masa dan peluang lagi, insyaAllah lepas CMCO ni saya akan present apa yang IASA present lah. Tapi basically apa yang IASA buat dengan apa yang kita buat selama ni, saya boleh kata 98% semua sama. Cuma ada sedikit perbezaan dan perbezaan tu saya akan highlight at the end of the presentation supaya kita boleh sama-sama lah. Kalau benda tu berfaedah kepada kita, kita ambil. Kalau benda tu nampak membantu kita, kita leave it dan kita buat inspection seperti biasa. Okay. Okay, Aero Certification Inspector. Okay. Ni kita lah. Okay. Berada di atas batu ni, menghadap matahari sunset sampai memangkat tangan. Okay, yes. I am an aerospace inspector, but satu, is my job governed by any act, regulations, directive or standard? Kita ni buat kerja ni ada ke undang-undang? Tersebut aerospace inspector, inspector ni ada ke undang-undang? So, kita shock. Kita lantik dia kita inspector dan kita melaksanakan tugas kita. Ada ke undang-undang? Okay. Contoh macam Wani ya. Wani dulu duduk lama di Kedah. Okay. Kemudian satu hari tu dia rasa macam nak buat inspection dekat aerodrome Alok Stark. DP jumpalah Cik Putih. Cik Putih, saya nak buat inspection. Lalu Cik Putih pun kata, apa regulation yang awak datang ni, tiba-tiba datang ni. Okay. Kalau tak tahu tu, Cik Putih kata, okey, sila baliklah. Okay. So ada ke undang-undang kata boleh buat inspection ni? So sebagai aerodrome inspector, kita nak tahulah undang-undang kita tu. Okay. Nombor dua, is aerodrome inspection needed in Malaysia? Perlukah? Adakah yang membangkang kita? Okey. Certification ni perlu sangat ke? Akhirnya nak sangat ke? Okey, tak apa, nanti saya explain lah dalam presentation saya. Okey, nombor tiga, how do I perform aerospace certification process? How hard can it be? Ada prosesnya, tapi susah ke? Okey, walau susah tak susah pun, yang penting benda tu telah digazetkan oleh IKO dan IKO menghendaki kita ikutlah apa yang kita do what you write what you do lah. Okay. Nombor empat, what are the standards, guidelines that I need to know? Apa standard dia? Takkan pergi buat buku 35 je, tulis funny-funny tu. Okay, ni tak comply, ni comply, ni tak comply. Tapi apa reference dia? Apa standard guideline yang kita pakai? Nombor lima,
how do I make sure that all aeromas in Malaysia comply to the requirement? Lepas kita buat certification, kita buat apa? Kita biarkan saja ke? Ataupun ada kita kena follow up? Macam mana kita buat? Ke kita biar begitu saja? Okey, ini adalah antara sebahagian petugas aeronautical certification inspector. Oleh itu, berdasarkan soalan-soalan ini, so inilah konten presentation saya. Yang pertama adalah legal framework for aeronautical certification. Apakah legal framework? Apakah undang-undang yang membolehkan kita bertugas sebagai aeronautical inspector? Nombor dua, is it needed? Nombor tiga, aeronautical certification process. Proses-proses kita perlu buat untuk certification bermula daripada permohonan sehinggalah kita keluarkan sijil itu sendiri. Nombor empat, standard and guidelines. Dan nombor lima, continuous safety oversight. Continuous safety oversight untuk Hanafi, Wani dan Zarif inilah yang tadi Haji apa mention tadi lah, okay, kita punya EI itu. Tapi saya akan bezai lah sikit ke ujung presentation saya ni. Kalau ada apa-apa salah dengan saya sebab Haji pun ada, mungkin dia pun boleh fikir backing lah. Okay. Legal framework. Okay. Mana titik sejarahnya IKO ni? Okay. The Convention on International Civil Aviation, also known as Chicago Convention, was signed on 7 December 1944 by 52 states. Apa pulunya convention ni? Okay. Dia beginilah. Analoginya kalau kita kat Malaysia ni ada highway daripada Perlis ke Johor, hanya satu badan sahaja yang akan memastikan keseluruhan highway itu berada dalam keadaan baik, itu PLAS. So kalau kita bergerak pada Perlis, turun ke Kedah, Penang, Perak, Selangor, Bismillah, Melaka ke Johor, hanya satu sahaja badan yang akan menentukan standard keselamatan highway itu, itu PLAS. Itulah juga apa yang berlaku kat sini, di mana 52 negara ni menjaga kepentingan airline masing-masing. Contoh, kalau Malaysia nak fly ke Singapura, bagaimana Malaysia nak pastikan bahawa keadaan aerodrome tu sesuai dengan penerbangan Malaysia tu, seterusnya memberi jaminan keselamatan ke atas Malaysia Airlines. Oleh sebab itu, 52 state ni telah bersetuju untuk sign convention ni, yang nama Chicago Convention ni pada 7 Disember untuk memastikan kepentingan airline-airline dan aerodrome masing-masing selamatlah untuk kita, untuk airline tu fly ke sana, dan seterusnya memastikan bahawa aerodrome mereka juga selamat untuk airline pelindung negara masuk ke negara mereka. It contains 92 articles in 20 chapter. Ada 20 chapter saja, tapi kenapa ada sempena 6 artikel? Dia macam ni lah. Okay. Al-Quran kita ada 30 juzuk tapi surah ada banyak. Begitulah contohnya. Okay. Related to aerodrome certification, Article 28, Article 37 and Article 38. Ini adalah penting lah untuk aerodrome certification. Apa itu Article 28, Article 37 dan Article 38? Saya akan explain sekarang. There are 19 NSS covering all aviation discipline. So, Chicago Convention ni ada 19 annex. Dia akan memastikan bahawa apa-apa yang berkaitan dengan air traffic di udara ataupun di aerodrome adalah selamat untuk sebarang penerbangan. Okay. Okay. Okay, sebelah kiri itu ialah sejarah lah. Convention on International Civil Aviation dan Chicago on the 7 December 1994. Kalau ada masa yang free itu bolehlah search. Kan? Okay, Article 28. Apa itu Article 28? Each state agrees to provide airports and air traffic services in conformance with standard and practical practices established under the convention. Semua state setuju dah. Okay. Apa yang tertulis kat ni, kita akan buat supaya kita akan ada satu standard yang seragam yang mana dipersetujui oleh semua-semua negara. Supaya apa-apa sebarang aktiviti penerbangan, at least safety-nya terjamin lah. Okay. Article 37, each state agrees to implement Indian national regulation. Okay, ayat di sini ialah Indian national regulation, the international standards and recommended practice SAPS and procedures adopted by ICAO in order to ensure the highest practicable degree of uniformity. Okay. Haji, kalau Haji ada dengar boleh baca-baca lah sikit ya. Untuk Article 37 ni, dia telah jelas
menyatakan bahawa each state agrees to implement in their national regulation. Ini yang kita kekurangan sekakat hari ini. Okay. Sebabnya sehingga hari ini kita masih lagi merujuk kepada Annex 14 dan juga Annex 19 juga Annex yang berkaitan. Tetapi kita tak ada satu lagi direktif iaitu National Regulation on the Requirement of Aerodrome. Iaitu kita tak transpose apa yang dalam Annex 14 ke National Regulation. Inilah cabaran kita lah. Okey, cabaran kita bermula pada hari ini sebab kita pun dah ada manpower cukup. InsyaAllah mungkin setahun dua ni kita akan ada sendiri kita punya National Regulation lah on aerodrome. Okey. In order to ensure the highest practicable degree of uniformity. Apa yang dimaksudkan dengan practicable degree of uniformity ialah keseragaman yang sebolehnya seragam lah. Okey. Kita tak nak satu benda yang tak seragam yang akan menyebabkan pilot. Contohnya, okey. Contoh lampu runway edge. Okey. Okay, dari segi keseragamannya ialah berwarna very white. Pergilah semua airport di dunia ni semua akan berwarna variable white. Tapi kenapa tak uniformity? Kenapa practicable degree of uniformity? Kenapa hampir-hampir sama tapi tak sama? Dia isu yang tak sama ialah distance dia. Okey, ada yang 60 meter, ada yang 30 meter, ada yang 40 meter, bergantung pada state masing-masing. Dan bergantung kepada requirement oleh aerodrome itu sendiri. Macam Malaysia contohnya punyakannya distance antara runway edge light tu ialah 60 meter. Tapi dekat Senai Airport 30 meter. Dia masih lagi standard yang sama, coding yang sama yang difahami oleh semua pilot. Tetapi ada sedikit perbezaan yang dibenarkan ikut arti ketik 7 ni, iaitu practically degree of uniformity. Hampir-hampir sama tapi ada sedikit perbezaan lah. Okay. Itu bergantung kepada airport masing-masing lah, bergantung kepada kewangan dan kemahuan kehendak masing-masing lah. Okay, 38. Each state is required to notify ICAO immediately if it finds it impracticable to comply in all respects with any international standards or procedures. Filing of difference. Okay, artikel 38 jelas menyatakan bahawa sebarang perbezaan, sebarang percanggahan atau sebarang benda kita tak bersendapat dengan ICAO, kita hendaklah membuat filing of difference dan menyatakan apa-apa benda yang standard yang dia kendaki kita tak boleh buat. So kita kena buat filing of difference. So artikel 28, artikel 37 dan artikel 38 ni lah yang menjadi pegangan bagi sebarang aktiviti aerodrome certification. Okay. Dan Malaysia secara resminya telah menjadi member of ICAO semenjak 7 Mei 1958. Dan pada tahun 1969, itu pada 27 Februari, Civil Aviation Act telah secara rasminya dikuatkuasakan ibu di kota Akta Ibu lah. Okay. 1969 ni Act 3 lah. Okay. Dan pada tahun 1996, hampir 30 tahun lah kalau tengok tarikh tu, 27 Februari 1969 sehinggalah 1 April 1996. Hampir 30 tahun barulah Civil Aviation Regulation 1996 diwartakan. Hampir 30 tahun. So di bawah regulation ni, 1996 ni baru regulation 201, application to annexes 1-18, annexes 1-18 shall ipso facto apply to these regulations unless provisions related thereto are contained in the powers under by these regulations or departures from the application of such annexes have been notified by the minister to the ICAO pursuant to Article 38 of the Convention. Ini bahasa lawyer, bahasa mudahnya untuk kita faham. Annex 1 to Annex 14 diguna pakai di semua aerodrome di Malaysia. Melainkan minister membuat notification kepada ICAO di bawah Artikel 38. Apa tu Artikel 38? Filing of difference. Maksudnya kalau ada apa-apa perbezaan, menterilah yang bertanggungjawab untuk memaklumkan kepada ICAO. Selain pada itu, semua Annex 1 to Annex 14 digunapakai di Malaysia penguasaannya. Okay. Satu perkara yang menarik di sini, ya, kalau kita tengok tu, Annex 14 first publication 1 Jun 1954.
And that's you know, 1st June 1954. Civil Aviation Act 1969. Civil Aviation Regulation 1996. Pasti aku tahu. Satu perkara yang menarik sini, kalau di study lah, okay, diteliti. How did this DCA regulate certified aerodromes between 1969 to 1996? Di mana dalam tempoh ni tiada regulation, tiada directive dan tiada apa pun, cuma hanya ada Civil Aviation Act saja. So inilah mungkin Haji orang lama mungkin boleh share lah kalau ada point-point macam mana DCA regulate certified aerodromes between 1969 to 1996, mungkin boleh share lah. Okay. So ni bila kita baca berita, apa sebenarnya yang semua-semua ni macam mana kita regulate aerodrome. Kalau kita tengok NX14 tu, dia kuat kuasa 1 Jun 1954, di mana dalam NX14 pada 1 Jun tu dah ada lah requirement untuk certification. Dan pada 1 Jun 2003, maka satu lagi penggubalan akta telah dilakukan dan kita masukkan Section 24O. Section 24O yang menjadi satu section yang amat kuat, especially di ASD, bahagian pewan kita lah, bagi kita lah. Okay. Satu Section 24O, kalau gimana pun 24O, apa itu 24O? 24 menyatakan bahawa every notice, circular, directive, information issued under this act or under any subsidiary legislation made under this act shall be published by the Director General. Dulu Director General lah, okay. Sekarang ni dah tukar pada CEO. In such manner as in his opinion may ensure that the notice, circular, blah, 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 is brought to the attention of the person who has to comply with such notice, circular, directive, and permission. Okey, itu kenapa 24O ni tiba-tiba digubal? Saya berpendapatlah. Okey, saya dapat mungkin kerana kekangan menteri untuk sebarang aktiviti ataupun sebarang circular, notice, directive, and permission, maka 24 ni digubal dengan memberi kuasa terus kepada Director General. Masa waktu KPDCA lah. Okey, KPPA, Ketua Pengarah Awam, sekarang ni CEO, untuk melakukan sebarang notice, circular, directive dan information supaya mungkin kita boleh expedite proses-proses di aerodrome ataupun di perkara yang berkaitan dengan penerbangan. Sebab itulah 1 Jun 2003 ni Akta Penerbangan Awal 1999 digubal. Dipinda dengan masukkan Akta 24O, Section 24O ni kuat kuasa 1 Jun 2003. Okay. Dan pada tahun 2005 keluarlah pada waktu dinamakan Airport Standards Directive, secara rasminya dikeluarkan pada tahun 2005 untuk mengawasi semua aerodrome di Malaysia. Kalau tengokkan dulu pun memang yang sign tu memang KPPA lah, Ketua Pengarah Majlis Awam. So dia dah bypass menteri. So sebab apa bypass menteri? Sebab kuasa 24O ni memang kalau ikutkan memang is wrong lah, agak kuat sebab dia beri kuasa kepada DGCA pada masa tu untuk melakukan sebarang directive, permission, notice atau circular. Dan pada tahun 2005 kalau tengok tu kita dah keluarkan kita punya first ASD lah, satu airport directive ASD 101. Okay, kemudian along the way tu on 31st March 2016, Civil Aviation Regulation 2016 comes into operation. Okay. Dipinda lagi. Kita dah keluarkan satu lagi regulation, Civil Aviation Regulation 2016. Civil Aviation 1969 was revoked. Kita dah masukkan. Kita telah memasukkan Civil Aviation Regulation 1996. Okay. Di bawah subsection 31 dan paragraf 32 DD, E dan F, the minister makes the following regulation, Civil Aviation Regulation 2016. Okay. Di bawah subsection ni, di bawah
Section ni Menteri telah mengeluarkan satu lagi civil aviation add-on operation khas untuk add-on sahaja. Khas untuk add-on sahaja yang bernama civil aviation add-on operation regulation 2016. Daripada ini terdapat lagi dua lagi regulation, iaitu civil aviation regulation dan kemudian satu lagi regulation iaitu civil aviation fees and charges regulation 2016. So pada tahun 2016 ni ada tiga regulation lah yang diwartakan. So under this regulation yang terbaru ni, all aeronomers need to be certified. Semua aeronom kena certified. Tak kira daripada sekecil-kecil aeronom sehingga ke sebesar-besar aeronom seperti di KLIA. Semua aeronom di Malaysia dah disijilkan dan secara kasarnya jumlah aeronom di Malaysia ni ada lebih kurang 150, tidak termasuk LIDAC. Okay. Kalau termasuk LIDAC tu sebab LIDAC dia ada certain proses dia yang blended sikit lah. Okay, tapi kalau di bawah regulation ni semua aerodrom ada disediakan dan untuk aerodrom saja ada 150 yang LIDAC. Saya rasa ada 200 lah Syarul. Betul eh? Syarul? Lebih kurang. Ya, okay, lebih kurang. Okay, terima kasih Syarul. Sorry lah dekat sini dia ada apa fire drill pula. Aduh. Mungkin ada sedikit gangguan lah. Okay, ada Section 24O iaitu Civil Aviation Act 1969 dan Regulation 66. The CEO may issue notice, circulars, directive or information. So, berdasarkan kedua-dua klausa ni, maka CEO telah mengeluarkan satu lagi, satu ASD yang dinama ASD 103 Volume 1 yang memperincikan tata cara bagaimana semua aeronomisya ni hendaklah disijilkan. Sebab dia tak menerima menteri, sebut cepatlah ASD ni dikeluarkan. So, ini ada tiga framework yang kesukahannya. So, kita ada ibu kita, Civil Aviation Act 1969. Pada situ, menteri telah mengeluarkan peraturan-peraturan penerbangan awam pengenalan aerodrom 2016. Ada amendment tapi tuan-tuan dan puan-puan boleh bacalah amendment di dalam web, amendment di sini. Dan pada situ, CEO kita telah mengeluarkan satu lagi direktif iaitu ASD 103 Volume 1 Certification of Aerodrom yang memperincikan tata cara bagaimana kita hendak sijilkan aerodrom di Malaysia. Dan pada situ, dalam ASD 103 ini, kita telah menyatakan bahawa semua aerodrom di Malaysia hendak comply kepada NX 14 juga NX 19. So, bila dah comply kepada NX 14 dan NX 19, baru kita akan dapat certified aerodrom. So inilah tiga framework. So memang kerja tuan-tuan ni tak perlu risau, memang dilindungi secara sahnya. Memang ada arahan-arahan secara valid daripada ASD iaitu yang dikeluarkan oleh CEO. CEO mengeluarkan arahan berdasarkan peraturan penerbangan awam menteri dan menteri mengeluarkan arahan berdasarkan akta penerbangan awam. So kalau lepas ni kalau siapa-siapa nak pergi aerodrom, tuan-tuan dan puan-puan tak perlu risau. Cakap aja saya menyalakan kerja saya di bawah peraturan mana-mana dan juga di bawah ASD kuasa mana-mana yang membolehkan saya membuat pemeriksaan di aerodrom tuan-tuan. So saya berhak untuk masuklah, tapi make sure adalah kad kuasa yang berkaitanlah. Okey. So memang kerja ni memang adalah dia punya legal lah. Macam semalam Cik Zainal pun ada highlight berkaitan dengan SNS, di mana SNS tu agak kabulah dia punya apa? Legal framework tu. Tapi untuk certification ni memang jelas dan nyata, kerja-kerja kita untuk aerodrome certification ni memang jelas menyatakan daripada ibu kita, iaitu ibu akta penerbangan awam 1999 sehinggalah ke ASD 103 tu memang adalah kuasa-kuasa kita yang membenarkan kita untuk jalankan kerja-kerja certification of aerodrome. Okey, dah start sekarang ni. Tak ada eh? Okay, kalau tak ada, saya teruskan. Aerodrome certification, why is it needed? Perlu ke certified sampai 150 ni? Yeah. Kita ni apa-apa kerat je, tapi nak buat sampai 150 ni. Tapi nak tak nak, memang kita kena buat lah. Okay. Berdasarkan sumber, source ni, IKOCR/SAM Seminar on Aerodrome Certification October 2017,
apa finding dia? Dia telah membuat kajian, kajian di dalam sebarang kajian di semua insiden-insiden yang berkaitan dengan airport. Okay, ada tiga finding yang common. Okay, yang finding pertama ialah a number of items of the airport did not meet the level of internationally accepted standards and recommended practice. Ini ialah finding pada AKO lah. Okay, sebab bila ada insiden dekat airport, team AKO akan buat investigation dan ini adalah common finding lah. Okay, I did not meet the level of international accepted subs. Macam contoh fashion test, dia ada bacaan yang tertentu tapi tak comply. Lampu pun ada warna tertentu tapi tak comply. Sign pun ada dimension tertentu tapi tak comply. So inilah antara common finding lah bila ada insiden dekat airport. Common finding nombor dua, lack of specified safety regulation, monitoring organisation and mechanism within the CAA. Itu yang kita tekankan lah dalam CAA ni. Lack of specified safety regulation, monitoring organisation. Maksudnya kita tak ada cukup kekangan, kita tak ada cukup regulation untuk memastikan condition at the airport for taxiways and runways, lighting, marking and signage meet the international level. Kita di LNC itu tak cukup dari segi organisasinya, tak cukup manpower, tak cukup training dan tiada mekanism untuk memastikan bahawa setiap airport di Malaysia ni, di dunia ni, comply kepada international standards and recommended practice. Okay, common finding number tiga, there was lack of safety oversight mechanism within CAA. Safety oversight mechanism ni contohnya bagaimana yang haji saya dengan Zul akan present hari Jumaat ni adalah safety oversight mechanism dalam CAA ni yang sedikit sebanyak akan mempengaruhi keselamatan di aerodrome. So common finding ni ialah bila ada insiden, so tiga-tiga ni mesti akan ada punya. There was a lack of safety oversight mechanism within CAA. Maksudnya kita tak implement lah apa yang safety oversight tu nak, kita tak ada. So apa yang safety oversight nak tu, insyaAllah hujung presentation ni saya akan bincang sebuah sedikit. Tapi detailnya tuan-tuan dan puan-puan bolehlah join next session pada Jumaat ni untuk kita tengok lebih dalam berkaitan dengan safety oversight mechanism within CAA. CAA di sini ialah Civil Aviation Authority, ya, bukan Civil Aviation Act. Nanti ada pula yang pergi minta amendment kat menteri, minta masukkan safety oversight mechanism pula. CAA ni ialah Civil Aviation Authority, ya, bukan Civil Aviation Act pula. Okay. Okay. Annex 14 jelas menyatakan bahawa states shall certify aerodromes used for international operations. Bermaksud di mana-mana aerodrome yang ada penerbangan antarabangsa, maka aerodrome tersebut hendaklah disijikan selaras dengan keperluan Annex 14. Dekat Malaysia ni dia lain sikit sebab ada penerbangan antarabangsa yang kita kategorikan sebagai domestic airport. Okay, tapi kita agak selamat sebab semua aerodrome di Malaysia ni kita sijilkan menggunakan Annex 14 sebagai standards. So walaupun dia domestik ke international ke, kita still ikut Annex 14. So sebab tu kita agak selamat lah di sini. Cuma di segi definition of international airports or domestic airports tu bergantung kepada pengusaha lah. Okay. Tapi secara kasarnya, secara generalnya, memang kita dah cover lah semua Annex 14 ni, semua requirement Annex 14 ni, baik untuk international airport juga domestic airport. Jadi maka itu kalau domestic airport tu ada penerbangan international tetapi kita kategorikan sebagai domestic airport, dia masih lagi comply kepada requirement ICAO. ICAO juga berkendaki bahawa semua state memastikan aerodrome manual yang dihantar oleh airport operator complete sebelum kita keluarkan sijil parkuan aerodrome, certificate of aerodrome. Kalau tengok di ayat last tu, and management including a safety management system. Okay, safety management system ni yang pakarnya Haji Muhyiddin lah. Okay,
sepatutnya ada taklimat berkaitan dengan safety measure semua, tapi oleh kerana perkara ini tak dapat elakkan, maka kelas untuk safety measure semua ini akan ditunda ke tarikh satu kita deh yang akan ditentukan kelak. Okey. Kau tengok tadi, bukan sahaja next 14 ialah untuk, kau tengok tajuk tu, Aero Design and Operations. Tapi di dalam next 14 tu, clause 1.4.4 mentindaki semua certification hendaklah termasuk safety management system yang di bawah tajuk Annex 19. Sebab tu tadi, masa nombor tadi, legal framework, saya ada masukkan dua Annex, iaitu Annex 14 dan Annex 19, mana kedua-dua Annex ni ialah saling berkait lah. Okay. Satu Aero tu takkan dapat disisikan kalau Annex 14 tak ada. Kalau Annex 14 ada, Annex 19 tak ada pun, tak dapat disisikan. Kalau Annex 19 ada, Annex 14 tak ada pun, tak dapat disisikan. Okay. Pendek kata, kedua-dua naklah comply lah. Sebelum sebarang perakuan sijil lapangan terbang dapat dikeluarkan oleh pihak CN. Okay, ada soalan tak? Okay, ini adalah proses Aero Instruction Process. Prosesnya agak simple. Simple tak simple pun, nanti bila kita dah buat, tahulah. Langit tu tinggi rendah, tapi secara kasarnya ialah prosesnya bermula pada Aerom to Certified sehinggalah granting the certificate of Aerom. Okay, saya akan explain proses ni satu persatu supaya Wani, Hanafi dan Zarif dapat visualize lah, dapat lihat bagaimana proses ni kita lakukan. Okay. Okay, ACP tu ialah Aerom Instruction Process Step 1 and Step 2. Okay, Aero to be certified dan development on and submission of the Aero manual to the CA by the Aero operator. Ini bukannya di pihak kita, ini adalah di pihak Aero operator. Okay, apa manual yang perlu pihak Aero operator sediakan? Okay, ini adalah antara manualnya. Okay, step 1 tadi kita tentukan airport mana kita nak pergi. Dan case ni ialah airport Langkawi lah. Okay, kemudian pihak Aero operator dah menyediakan dokumen-dokumen yang berkaitan sebelum kita dapat buat inspection di airport Langkawi. Contoh, antara dokumen yang diperlukan ialah Aero manual, ADAP. Aero manual ni semua kena tengok lah. Okay, semua inspector kena tengok. Kemudian ADAP, ADAP ni lebih kepada operation, ni bawah Encik Zul. AEP ni bawah Zarif lah. Okay, Langkawi International Airport, Aero Emergency Plan dan RM 25,000. Ha, itu penting. Itu untuk kita yang survivor lah. 25,000 CAAM, M for money. Money. Kemudian kita ada Aerodrome Wildlife Hazard. Confused nak sebut ni sebab Eden Hazard. Aerodrome Wildlife Hazard Management Plan. Ni pun di bawah Cik Zul lah. Okay, bahaya operation. Ini SMS. Tengok, kerana wajib lah. Setiap Aerodrome kena hantar SMS. Ini akan dilihatkan ialah oleh Haji Mahidin. Dan kita kena ada appendix satu tu, permohonan persediaan Aerodrome ASD/cert/APL1. APL1 ni ialah permohonan lah. Permohonan tu, dalam permohonan tu kita dah nyatakan sama ada new operation ataupun renewal ke. Dan dalam permohonan tu kita dah minta airport tentukanlah nak tulis nama apa airport tu yang dah dapat. Nah, kalau tuan-tuan dan puan-puan dah tengok ni bolehlah masuk dalam website kita, memang ada lah. Okey. Kemudian kita ada satu lagi dokumen terdahri iaitu Aerodrome Pre-Audit Questionnaire PAQ. PAQ ni kita bagi sebelum kita pergi audit di satu airport tu untuk kita tengok secara generalnya adakah airport tu comply kepada Annex 14 dan requirement kita. Kalau boleh kita nak tahu apa yang kekurangan di airport tu sebelum kita pergi. Sebab dulu kita ada satu lagi dokumen tu Aerodrome Pre-Audit Questionnaire ni. So dalam tu airport apa yang dah mengisi dan hantar balik kepada kita untuk kita nilaikan sebelum kita pergi audit lah. Okay, itu adalah proses yang sebenarnya. Antara perempuan itu adalah proses yang sebenarnya. Tetapi menangkan kita ada kekangan dan dokumen ni pun kerap acap kali dihantar 2-3 hari sebelum kita pergi airport. So setakat ni kita terima dulu, kita tengok dulu, kita layan dulu. So saya punya expectation lepas ni kita kena straight sikit lah dengan airport-airport ni.
kalau tak hantar dalam masa yang ditetapkan, kita minta dia, kita extendlah sikit dia punya tu. Tapi itu mengatur kepada perbincangan lah antara kita semua. Mungkin Haji Mahidin boleh bagi kata dua lah kadang-kadang ini. So bila ada semua ni, maka complete lah application ni, dan semua ni akan dihantar ke sini lah, ke CM sini. Dan semua ni akan dihantar dalam dua format, satu hard copy dan soft copy. Soft copy selepas ni akan diberikan kepada Wani. Wani akan update di dalam Google Drive agar semua admin kita dapat rujuk ke dalam, rujuk ke Google Drive lah. Anywhere, anytime lah. Okay. Okay, dah dapat dokumen tu. Apa yang kita nak buat? Analysis by the error manual by the CA until it can be accepted. Kemudian, accepted error manual sent to the on-site verification team. Okay, acuan kita nak nilai dokumen-dokumen tu. Okay, dalam ASDM-103 kita dah ada checklist lah. Checklist of the components of error manual. Okay, sebenarnya di dalam error manual ni memang dah ada. Memang dah ada requirement untuk kita hantar adab, wildlife, SMS, AEP, semua tu dah ada. Cuma kita pecahkan kepada beberapa bahagian, kita alongkan kepada airport operator, kata kena hantar juga. So, maksudnya di sini, kalau by right lah, by right eh. Kalau sebut error manual ni, semua kena ada. Tak perlu sebut, okay, hantar error manual, hantar AEP, hantar adab, hantar wildlife. Tak perlu kan. Kalau sebut, okay, airport Langkawi, esok saya nak error manual. So, automatiknya bila sebut error manual tu, dia dah cover semua dah. Ini mengikut .9981 lah. Bila sebut error manual tu, dia dah cover semua dah. Kita tak perlu sebut, okay, saya esok saya nak error manual dan AEP. Tak perlu sebut dah. Saya nak, okay, airport Langkawi, esok saya nak error manual, AEP, ada wildlife. Tak perlu dah. Sebab apa? Bila sebut saya error manual, semua dah cover dah. Sebab tu dalam checklist of the components of error manual, dia ada satu checklist tu, tapi dalamnya dah ada dah semua requirement untuk ada AEP, SMS, wireless, semua tu dah ada dah. Okay. Consists of five parts: introduction, technical demonstration, description of the aerodrome, aerodrome characteristics, list of authorized deviations, if any, operational procedures. All aerodrome inspectors must be involved in the assessment. Kita biasanya kita setakat ni lah, okay, kita menilai ni secara terus terang saya cakap, kita menilai secara berasingai lah, okay. Visual aid saya menilai, Kristen saya menilai, SMS Haji yang menilai, adab dengan wadah Cik Zul yang menilai, okay. Tapi hopefully lepas ni kita akan boleh duduk, ada masa untuk kita duduk sama-sama, kita decide sama-sama ada error manual ni boleh diterima ataupun tak boleh diterima. So benda ni penting lah. Kita kena tentukan sama ada error manual ni ialah yang betul lah. Okay, kita tak nak pergi ke site tiba dapat lagi error manual yang version 2, version 3, version 4, version lain. So benda ni akan complicated lah untuk proses notification ni. Guys, ada gangguan ada gangguan pada suara kau. Pasal apa? Apa dia? Ada gangguan sikit pada suara kau. Sebab ni ada apa? Fire rate sekejap. Saya minta sikit 9 minit boleh? Okey. 9 minit je? Okey, boleh. Ada apa? Fire rate dia buka alarm sistem sekejap. Okey, kita break sekejap tapi jangan hilang lah. Okey. Okey, thank you. Thank you.
Haji, tapi continue je. Okey, boleh, boleh. Boleh, eh? Okey, boleh, teruskan. Okey, masih je. Okey, inilah seksi next step 4 ni. Eh. Okey, poin nombor 4 tu, all allowance inspector must be involved in assessment. Maksudnya, kita, saya haraplah agar kita boleh buat secara secara bersama-sama lah. Okey, kita lagi silo, silo evaluation. Supaya elemen ini adalah yang terkini lah, okey.
A meeting may be conducted between the aerodrome operator and CAM. Ini untuk menyatakan bahawa aerodrome operator ini untuk menyatakan bahawa kepada aerodrome operator inilah manual yang disahkan dan akan dipakai semasa inspection. No more new aerodrome manual, no more new revision or no more new edition selepas ni. So apa yang dia submit itulah kita akan nilai dan kita akan bawa aerodrome manual ni ke site untuk verify. Okay. So, apa yang selepas ni yang perlu kita buat? Step 5 ialah preparation of the on-site verification team. Okay, selepas elemen tu kita dah puas hati, kita dah setuju sebab soalan tu menggunakan di site. Inilah contoh lah. Okay. Macam kita pergi Langkawi, name of the room. Date of audit bila 6-8 Ogos. So inilah on-site audit team. Kebiasaannya on-site audit team ni ialah team yang sama lah. Okay, semua kita akan pergi. Kita tengok tu Haji Mahyudin, saya, Puan Syamini, Cik Zul Azri, Cik Syarun, Cik Zainal lah. Semua kita akan pergi. Mungkin sebab sini new direction, new directive from mungkin sebab ni director atau CEO hanya mungkin 2-3 orang sahaja pergi. Siapa 2-3 orang tu, kita akan discuss lah di dalam meeting semasa kita evaluate aeromeno tu siapa yang patut pergi. Okay. So audit program kita mula pada hari Selasa 6 Ogos sehinggalah hari Khamis 8 Ogos. Audit program ni akan berlangsung selama 3 hari 2 malam di mana pada waktu malam diadakan audit untuk pemeriksaan AGM. Inilah contoh preparation on the on-site team. So siapa yang penama sini dia bolehlah prepare keperluan untuk audit seperti nak booking tiket ke, booking hotel ke, booking bilik ke, buatlah apa pun supaya preparation tu adalah. Okay. Selepas tu on-site audit team ni naklah membawa sama keperluan-keperluan asas untuk audit. Kalau boleh masa audit akhir dulu kita kena bawa tape. Tape pun kita kena bawa, tape measuring tape, distance, laser, macam-macam lah yang kita kena bawa. Tetapi alhamdulillahnya yang the good news is that keperluan tu telah dikeluarkan oleh KO. So basically kita hanya perlu prepare tiket. Okay, kalau pergi ke Sabah-Sabah tu tiket lah. Okay. Kalau pergi ke Semenanjung ni masing-masing boleh drive lah. Okay, kemudian buatlah booking hotel bilik masing-masing lah. Okay, on-site verification. Apa yang kita perlu check di on-site verification? Okay, ini adalah sedikit sebanyak lah. Antara skop-skop yang kita akan buat pemeriksaan di on-site. Okay. Skop, operation, SMS, ADP. ADP ni ialah Asset Driver Permit. ADP ni ialah Asset Vehicle Permit. AWHMP ni Wildlife. ADAP ni Disable Aircraft Removal Plan. Paper Management. So, inspektornya Tuan Haji Mahyudin dengan Cik Zul Azri. Biasa akan bermula pada 11 pagi lah. Okay. Civil, dulu kita ada Puan Syamini dengan Cik Zainal, mungkin sebab ni Cik Hanafi lah. Okay, Hanafi dengan Cik Zainal, partner dua orang, mula selepas 11, kemula inspection pada 11 AM, selepas opening. AGL dan Sains, dulu saya ada pergi bersama dengan Syahrul, sekarang ni Syahrul tak perlu lah. Okay, saya bawa MMM lah. Okay, Syahrul saya bagi buat FRS lah dengan Zarif. Biasa kita akan start pada 11 AM lah. Okay, kita akan check AGL dengan sign. Kita akan, AGL ni biasa kita akan check malam lah. Sign, sign ni sign di airport lah. Okay. FRS mechanical, Syahrul lagi. Tengok Syahrul lagi. Sebab ni FRS dan mechanical pun Syahrul dengan Zarif lah. Okay, bermula pada 9:30 AM. Biasa dulu mula pada hari Rabu. Selepas ni mungkin FRS yang kena ni boleh start pada hari yang sama lah, hari Selasa, selepas pagi. Dan inilah yang satu sesi yang penting ialah pre-closing lah. Pre-closing di mana semua inspektor hendaklah list down semua finding dan kita akan bincang on the categorization of the finding sama ada major, minor ataupun observation. So pre-closing ni biasa mula pada 9:30 pagi lah. Hari terakhir lah, hari terakhir audit. Dan selepas tu kita akan buat closing. So closing ni orang kata ialah acara kemuncak lah.
Okay, kalau macam Wani pernah pergi dekat Alustar tu, tengoklah okay, macam mana closingnya antara CM dan juga in operator yang head by Cik Putih. So pengalaman tu dah ada, pengalaman yang sangat berguna sebelum PKP ni. So sedikit sebanyak begitulah suasana closingnya. Cuma Cik Putih tu ialah nanti kita yang tepi lah. Okay. So itulah suasana closingnya. So masing-masing inspector kena defend lah kenapa dia bagi major, kenapa dia bagi minor, kenapa dia bagi rotation dan kenapa kena keluarkan CR tu. Rosa mana yang tak comply. Okay, kalau tak comply, betul kalau tak comply. So setiap inspector kena defend lah. Okay. So pengalaman ni insyaAllah akan berguna lah. Okay. Terutamanya Wani pun dah kena dah macam tu. Okay, kita dah pergi on step version. Apa tu step 7? Ialah kita hantar report send to the error operator. Okay, this is a simple report lah. Okay. Saya syaruh lagi. Untuk EGM ni, aduh. Maknanya MM ni. Okay, untuk non-compliance ni, okay, kita ada form ni lah. Form NCR ni. Kita tengok tu report number tu JE001/LGK-CI-19. Okay. Apa itu JE? JE ialah final untuk electrical lah. Kalau untuk lepas ni untuk Hanafi dengan Cik Nal, kita pakai JA. Untuk Syarul dengan Zarif, kita pakai JM lah untuk mechanical. Untuk Cik Zul, kita pakai OA untuk operation finding. Untuk Zarif, kita pakai AFF untuk FRS finding. Dan untuk Tanji Mahidin, kita pakai JL untuk SMS finding. Tu 001 tu ialah NCR number. Kalau ada 5 NCR, 001, 002, 03, 004, 05 dan soal lah. Kalau ada 5, 6, 7, 8. LGK ialah nama aerodrome. LGK ialah Langkawi. Kalau Penang, kita pakai Penang. Kalau KLIA, KLIA. Kalau Melaka, pakai MZ dan soal lah. Okay. CI stands for Certification Inspection. Kalau ada unscheduled inspection, kita pakai UI, unscheduled inspection. Kalau unannounced inspection, kita pakai AI. Tak apa, term-term ni kita boleh simplify kemudian, kita boleh tentukan kemudian. Kita bincang sebut benda ni, it's not standard. Dia untuk pemahaman kita lah, apa itu CI, apa itu SI, apa itu UI. Okay, and of course 19 tu is the year lah, bila kita buat inspection tu, 2019. So di kalau boleh pastikan dia bagi reference lah. Okay, reference tu kita tak annex voting, plus or minor, boleh mana. So benda ni lah yang akan menjadi rujukan kepada semua inspector untuk mengeluarkan NCR. So mana-mana finding yang tak comply dengan reference ni, kita akan tulis lah. Macam contoh kat sini, taxiway H lah dia tak comply. So kalau ikut reference mana yang kata taxiway H ni tak comply. Dekat NS14, Volume 1, Clause 5.3.18.1. So jelas tanya dari sini lah. Kalau ada percanggahan ataupun tidak bersepakat dengan fund ini, so waktu closing ni, so setiap aspect tu boleh lah kata, oh ni sebab ni tak comply pada sekian-sekian, sebab tu saya keluarkan fund ini. Okay, apa fund ini? Specific each lines are not provided at the edges of the right side of the apron. Okay, ini ialah ni ialah finding ni lah, teguran daripada pengarah piawaian. Tak lain lah, okay. Avoid using maybe, observe, probably or any other ambiguous word. Sebab dulu-dulu ada juga yang letak KCW is like maybe, kata yang boleh orang kata apa, ambiguous word yang sama-sama. Maybe, probably or observe, macam kita pun tak clear. Kita tak maybe observe, tu tak boleh. So benda ni sama ada is a finding ataupun tak finding, tu je. So kena clear lah kat sini apa yang finding dia. Lepas tu status dia tu major minor observation, kita dah discuss waktu closing tu, apa itu major, apa itu minor dan apa itu observation. Okay, operator needs to respond to the operation itself within 30 days. Kenapa 30 days? Sebab di dalam AS5103 Volume 1 memang jelas dan telah dinyatakan situ bahawa semua NCR yang dikemukakan kepada operator hendaklah dijawab dalam tempoh
30 hari. Okay, kita pun dah hantar kepada end operator. Kemudian step 8 and 9 tu submission of any required corrective action plans by the operator. Kemudian kita buat analysis by the CEA of the corrective action plans. Kita evaluate balik jawapan dia bagi tu. Okay, kalau tengok sini corrective action data information dia, taxiway H lights completed installation by 3 December 2019 with attachment. Note di situ ialah all corrective action information must be supported with evidence and must be accepted by the end operator. So bukti tu kena jelas kan? Ada juga end operator yang hantar jawapan corrective action detail, please defer evidence, tapi evidence tak ada. Please defer evidence, evidence tu kabur. Please defer evidence, evidence tu airport lain pun ada. Please defer evidence, evidence tak apa-apa pun ada. So kita sebagai end operator, kita firm lah. Kalau kata benda ni taxiway H light completed installation, evidence dia kena ada lah. Dekat site tu complete installation, tunjuk dia function ni waktu malam kena menyala, then make sure gambar tu gambar airport, gambar untuk airport tu lah, bukan untuk airport yang lain. Okay. Kemudian aero manager kena sign, must be signed by aero manager. Lepas tu the deadline must be clearly stated, so December 2019. So inilah antara intipati-intipati yang kita akan lihat sebab tu aero operator hantar dia punya corrective action detail information untuk menutup panel-panel yang telah kita keluarkan sewaktu audit. So kalau kita semua dapat hati, kalau pihak JA dapat hati, JL dapat hati, JM dapat hati, RF pun dapat hati, semua dah puas hati dengan jawapan yang terkemukakan oleh aero operator tu, sepatutnya kita satu lagi sign off. Sign off di sini bermaksud saya sekian-sekian berpuas hati dengan jawapan terimakan oleh aero operator, dan sebab itu barulah kita granting the ticket of the room. Okey, ini contohnya seperti kat Rido untuk Miri Airport. Okey, apa itu ASD 1031 tu, maksudnya dia compare kepada ASD 1031 volume 1 cert, itu contohlah certificate lah. 002 number of Rido for that year. Dan contoh ni Miri Airport ni adalah aero yang kedua yang disediakan selepas Kota Baru tahun 2020 ni, dia it was awarded bila yang dia apa diberi kepada aero tersebut. Validity period 2 years seperti mana yang termaktub dalam ASD 1031 volume 1, dan yang paling penting ialah ibarat tu comply with CA tu ialah Civil Aviation Aero Operation Regulation 2019 and ASD 1031 volume 1. So inilah, bila kita dah perhati dengan semua jawapan yang telah diberikan oleh operator, maka biasanya Chief Inspector lah. Okay, Chief Inspector itu Tuan Jemaidin akan memberi recommendation kepada pengarah untuk dikeluarkan sijil certificate of aero dulu, dan pengarah akan biasa siapa yang buat memo lah untuk pengarah sign yang diangkat ke CEO untuk ditandatangani. Okay. So inilah prosesnya. So bayangkan proses ni ada 10 langkah ni untuk kita guna pakai untuk 150 aero di Malaysia ni. So slide pertama saya tadi, how hard can it be? Tengoklah. Dia sebenarnya kalau ikut yang prosedur tu, saya rasa apa itu agak gila. Cuma dulu kita kurangkan manpower, dan saya rasa dengan ada manpower ni, saya rasa insyaAllah lah akan ada sinar di hujung terowong tu. Dan saya pun harap insyaAllah agar kita punya proses kerja workflow ni akan dapat diperbaiki lah. Okay. Sepas ni kalau semua dah okey, kalau CLCL ni dah lifted dan semua dah boleh pergi session, airport pertama yang kita akan pergi ialah airport Sandakan lah. Sebab Sandakan dah buat bayaran, Sandakan dah submit documentation, tapi malangnya sebab ada masa tu MCO, maka inspection Sandakan ditunda. Dan insyaAllah kalau semua keadaan dah mengizinkan, airport pertama selepas MCO ni ataupun CMCO ni kalau dibenarkan, kita akan pergi ke Sandakan lah. So Sandakan ni will be an eye opener lah kepada semua yang new staff lah, bagaimana kita buat certification of aero. So sampai sini dah ke tugas-tugas aero inspector? Tak lah. Macam saya tadi tu, selepas kita bagi aero, selepas kita bagi sekejap tu, apa kita nak buat sebenarnya?
Okay, lepas tu kita nak buat continuous setting website. Inilah yang menjadi salah satu finding di dalam IKO. Kes kalau berlaku accident ataupun insiden di SI, kenapa berlaku insiden? Lack of safety oversight mechanism in the CAA. Sebab tu kita buat, kena buat continuous safety oversight. Ini adalah dokumen IKO, dokumen 9734 ni, safety oversight manual, part A, the establishment and management of a safety oversight system. Ini yang edition terbaru lah, third edition 2017. Okay, dalam dokumen ini menyatakan bahawa safety oversight ensures that the National Aviation Industry complies, complies to the applicable safety related legal framework. Tengok tu, dia merujuk kembali kepada legal framework. Safety oversight ni apa pun dia akan complies tu safety related legal framework. Dia akan balik kepada legal framework. Sebab tu saya first presentation tu saya tekankan legal framework daripada APTA turun ke peraturan, peraturan turun kepada directif, directif turun kepada guideline ataupun standards, and then kita boleh certify dulu. Sebab dalam safety oversight ni pun ayat dia complies with the applicable safety related legal framework. Balik pada legal balik. Balik kepada asas-asas dia. To provide a legal of safety equal to or better than defined by the SAPS. Okay. Apa itu 49.3% versus 62.7%? Inilah yang menjadi markah lah, sebagai kata markah lah untuk Malaysia. 62.73% ialah markah yang tetapkan oleh IKO untuk sesebuah negara tu membuat safety oversight di dalam agar aerodrome. Okey. Melbourne maksud setiap state, iaitu kita lah, okey, Malaysia, Thailand ke Singapura, saya panggil state lah, okey. Hendaklah mencapai markah sekurang-kurangnya 62.73%. Tetapi sekarang ni Malaysia masih lagi mencapai 49.3%. Maksudnya kita dah memang bawah lah, bawah daripada apa yang terkait oleh ITO. Sebab tu untuk kita naikkan balik markah-markah ni, insyaAllah minggu depan Jumaat Tuan Haji dah ada satu lagi session untuk IKO USOP lah. Ni panggil USOP lah, Universal Safety Oversight Audit Program ataupun Continuous Safety Oversight. Tuan Haji akan explain lah bagaimana markah ni actually, macam mana kita dapat markah ni dan apa yang kita kena buat untuk naikkan balik percentage kita untuk capai at least 62.7% lah. Situ pasal ni ialah benchmark kita dekat oleh KO untuk semua state. So kau tengok Malaysia ni memang dah apa, dah ke bawah lah. Okay, so hopefully minggu depan tu semua startup macam Wani, Hanafi dan Zarin dapat tengoklah apa yang sebenarnya, kalau ikutkan banyak yang kita kena buat ni sebenarnya. Okay, tapi insyaAllah slowly lah. Okay. Betul, as such, individual state's responsibility for safety oversight is the foundation. Asal lah. Upon which safety global aircraft operations are built. A lack of appropriate safety oversight in one member state. No, in one member state maksudnya kalau Singapore comply, Indonesia comply, Thailand comply, kalau kita tak comply, therefore threatens the health of international civil aircraft operation. Sebab tu pentingnya kita kena tolak balik markah kita ni supaya kita boleh at least tu orang kata apa, international civil aircraft operation ni selamatlah di sekitar rantau Asia ni. Sebab ayat dia kata apa? Ayat dia, tengok ayat dia, a lack of appropriate safety oversight in one member state. One member state maksudnya kalau ada satu yang kurang tu, threatens the health of international civil aircraft operation. Sebab tu penting kita, kalau 62.73% ni, semua state kena achieve at least 62.70% in agar. Agar ni aerodrome lah. 62.70% supaya semua ada safety lah between states itu. Macam contoh yang saya sebut tadi tu, kalau contoh Thailand comply, Singapore comply, Malaysia tak comply kan, mesti ada sedikit lah macam apa berbahaya lah kepada international civil aircraft operation. Sebab tu insyaAllah minggu depan ni nanti Haji present lah, Haji boleh terangkan sikit lah apa pentingnya USOP ni pada Malaysia lah. Okey, inilah elemen-elemen USOP. Elemen-elemen safety oversight. Kita ada CE1, Primary Aviation Legislation,
CE2 specific operating regulation, CE3 state system and function, ini semua untuk establishment. Establishment salah satu CEA, satu state. Kita ada 5 elemen. CE2 is stands for critical element. Okay. So yang saya explain tu, yang saya explain on the certification tu is CE6. Apa itu CE6? Licensing, certification, authorization and approval obligation. Itu ialah CE6. Kemudian selepas kita buat tu, kita kena dapat CE7, surveillance. Okay. Kita kena dapat surveillance. CE8 ni ialah berkaitan dengan resolution of safety issue ni. Kalau macam kalau kita ada issue NCR tapi airport operator tak mengambil semua tindakan terhadap NCR tu, so dalam CEA ni dia ada bagilah apa tindakan-tindakan yang boleh dibuat. Kita boleh kenakan compound, kita boleh kenakan penalti, kita boleh revoke, kita boleh suspend. So semua ni dia ada terangkan dalam CEA. Tapi untuk selepas kita buat certification CE6, kita go to CE7 iaitu surveillance obligation. Okay, oversight program. Ini menurut IASA lah. Okay. Macam saya kata tadi, kita hampir sama dengan IASA, cuma 90%. Kita dah hampir 90% sama dengan IASA, cuma 2% tu ada sedikit perbezaan lah. Mana yang baik kita ambil, yang nampak berlaku kita jalan pada IASA sendiri. Okay, oversight program kita boleh check on the documentary. Maksudnya selepas kita pergi, selepas kita dah award CG tu, sedikit hurung. Lepas tu kita boleh hantar satu atau dua orang untuk check documentary. Check dokumen je. Tak perlu check on-site. Maksudnya kita check on the SMS, kita check on the error manual, kita check on the AAP ataupun ada mana yang berkaitan. Kita check on the dokumen saja. Okay. Ini adalah sebagai apa? Safety website. Kita boleh juga pergi ke buat on-site inspection. Kita pergi tu kita tak check dokumen. Kita nak pergi on-site je. Kita nak check runway, kita nak check crack, kita nak check runway strip, kita nak check taxiway strip, nak check resa, kita nak check obstacle dekat aerodrome tu, kita nak check maintenance dekat aerodrome tu. Okay, kita boleh buat on-site. Kita tak perlu check equipment. Inilah satu, itu pun dua dikira sebagai continuous safety oversight. Kemudian kita ada satu lagi, kita boleh buat announce. Maksudnya announce ni kita bagi, kita nyumpang kepada operator, okay. Sebab kita call sejil, lepas 6 bulan tu kita hantar satu meeting untuk buat continuous safety oversight untuk check balik apa yang kita nak check, sama kita boleh check dokumen, kita boleh check on-site ataupun kita boleh check dua sekali. Okay, dan itu kepada program kita. Dan kita juga ada unannounced. Ini kalau macam contoh kalau Wani dekat Kedah tu tak tahu nak apa, pergilah buat safety oversight unannounced. Okay, cuba cuputih kata cuputih. Saya ni kalau ikut regulation ni directive sekian, saya berhak masuk untuk buat sign up, membuat unannounced inspection sebagai daripada safety oversight. Dan sepatutnya cepat kena gunakan lah. Okay, sebab memang benda ni adalah directive untuk buat safety oversight ni, kita boleh buat secara unannounced. Pergi terjah je, kita nak check dokumen ke, nak check on-site ke, nak check personnel pun boleh, nak check training pun boleh, tak ada masalah. Okay, boleh buat sebab semua tu ada sebagainya pada oversight program. Dan kita pula ada generic ni maksudnya on the surface saja, tak perlu mendalam. Macam contoh, saya nak check on the maintenance. Check maintenance je, on the surface saja, tak perlu mendalam. Okay. Or kita boleh check specific. Macam contoh, maintenance of the runway. Kita nak check siapa maintain. Where is the maintenance schedule? Who maintain the runway? Apa dia punya qualification? Apa training yang dia attend? Kalau tak cukup training, mana mentor dia? Who is the mentor? What is the training policy? Apa training policy dia? Bagaimana dia boleh diistilahkan sebagai orang yang pakar dalam menyelenggara runway? So apa itu yang dia guna? Is the equipment calibrated? Semua so, inilah spesifik kan? Very specific. Okay. Training policy ada tak ada? Cukup ke training policy? Comply tak comply? Sebab ada juga training ni namanya dia dilatih sebagai maintenance of runway tapi dia pergi kursus X-ray, dia pergi kursus dangerous good, dia pergi kursus pencing lah, dia pergi kursus yang tak berkaitan. So sebagai auditor, WhatsApp program ni kalau kita nak go to specific, kita kena go deep. So itulah, kita kena masuk daripada jenis schedule, siapa maintain, dah pergi training, kalau tak pergi training, siapa mentor, what is the qualification of the mentor,
kalau dah dah pergi training, tengok boleh training policy, compare tak compare training policy. Okey, inilah spesifik lah audit program. Dan kita boleh ada plan inspection, maksudnya kita dah tetap dah kita nak pergi sebulan ni, 6 bulan sekali, setahun sekali kita dah ada plan lah. Lepas tu kita ada unplanned. Unplanned ni maksudnya korang pernah announce. Unplanned ni macam contoh pergi-pergi itu dia pun nak buat audit. Habis korang macam announce lah, cuma dia tak plan lah. Okay. So inilah continuous safety oversight. Ini adalah daripada IASA. Kalau ikutkan sebelum ni, okay, ini contoh ni ya. Dia apa yang IASA buat dekat ni lah, di Spain dia buat macam ni lah. Okay. Dia ada dekat IASA, dia ada 4 team. Tapi kalau nak buat praktis kat sini pun, kita boleh buat macam ni lah. Kita boleh buat team A dengan team B. Team A consists of operation, mechanical dan RF. Team B consists of SMS, civil dan critical. Okay, saya cuba nak explain kat sini lah. Contoh, untuk tahun 2020 ni, insyaAllah kita akan keluarkan semua CCG ni lah. Jika tiada ada minta, insyaAllah tahun 2020 ni, semua CCG bagi airport-airport ni akan dikeluarkan. Okay. Menurut IASA, ni IASA lah. Okay, kalau benda ni baik pada kita, kita adopt. Kalau nampak ada sedikit kesusahan atau kepayahan, kita boleh buat cara lain lah. Kita boleh ikut IASA. Okay. Untuk tahun 2020 ni, team A yang akan pergi ke Kota Baru, team B akan pergi ke Miri. Maksudnya team A ni tiga orang dia, team B ni pun tiga orang ni akan pergi ke satu ke Kota Baru, seorang ke Miri. Pada tahun 2022, di mana sebetulnya CG tu dah expired dan kita kena buat re-certification, team B ni akan pergi, dia akan tengok balik NCR team A ni. Dan tip A ni, dia akan tengok balik NCR team B ni. Dia tengok comply tak comply, tutup tak tutup. Okay. Kalau semua dah okay, kita akan issue certificate. Kemudian, tahun 2023, tip A ni akan pergi, dia akan tengok balik NCR team B ni. Dia akan check balik comply tak comply, tutup tak tutup. Kalau dah puas hati, okay. Kalau tak puas hati, kita issue lah. Kita issue new NCR. NCR ni akan pada tahun 2024, team B pula akan pergi, akan tengok balik NCR team A. So benda ni akan continuous lah, continuous besar. Kita boleh ada tiga team. Tiga team maksudnya ada dua disiplin lah. Operation RMS satu team, Cybertaker satu team, Mechanical dengan RF pun satu team. So ini apa yang digunapakai di IASA lah. Okay, untuk initial certification, semua pergi. Initial lah. Untuk initial sahaja semua pergi. Semua pergi. Tapi satu oversight kita team A, B, A, B ni ganti alternate lah. So mana yang team A ni keluarkan CR, team B ni akan follow up. Mana team B ni keluarkan CR, team A ni akan follow up. Team A ni keluar CR, team B ni akan follow up. So yang continuous lah. So nama ni continuous safety oversight lah. So dengan cara ni beban sewaktu so, kita nak buat re-certification ni tak banyak lah sebab kita ni dah buat oversight. So, benda ni penting. Macam saya kata tadi, first kita kena tahu kita punya legal framework, apa kita punya tanggungjawab kita sebagai airport inspector. Dan selepas tu kita kena buat certification. Nah, certification ni macam saya explain ni ialah on the surface, detail tu requirement of NS40 and NS19 tu mungkin Haji boleh arrange next session lah. Khusus untuk Adam NX14 dan juga NX19 khusus untuk dua-dua subjek tu. Dan kalau nak lagi detail, mungkin kita boleh buat pergi ke site lah. Okay. So selepas kita dah buat certification, dan kita seterusnya kita akan buat continuous safety oversight. Dan continuous safety oversight ni bukan ni saja, kita kena check juga kita punya documentation. Kita ada CE1, masa saya dah sebut sebelum ni, kita ada CE1 anti CE8. Dan kita kena make sure lah kita punya percentage kita tu achieve apa yang telah ditetapkan oleh IQO, iaitu 69%. Okay. So itu aja saya punya part lagi. Okay. Thank you very much, Rais.
Saja. Okay. Thank you very much. So kita pergi kepada thank you very much. Memang penerangan yang bagus, comparison yang baik dengan saya kata untuk further lagi explain kita boleh discuss. Tapi it's good good explanation especially pada yang baru-baru tentang. So kita pergi kepada soalan. Zul Azri ada apa atau komen-komen ke? Soalan macam biasalah, tak ada soalan. Kalau soalan ada kita boleh email ke atau macam mana kan. Tapi memang Haji cakap, macam Haji cakap, satu penerangan yang baik, yang terutama yang paling yang depan-depan tadi tu. Yang depan-depan tu berkenaan dengan kita punya undang-undang. Apa yang yang sebenarnya jaga kita untuk kita buat inspection ni lah. Kan? Kalau kita pergi ke airport, tiba-tiba kita bagi satu finding, airport tu cakap, eh, kau bagi aku finding ni sekarang ni telah mengakibatkan airport tu mengalami kerugian. Contohnya lah kan, kita kena tutup runway separuh ke apa dan sebagainya tu, tiba-tiba dia kata mengalami keraguan. So mungkin undang-undang ni semua akan protect kita lah kan, in future nanti, bila kalau dia nak bawa ke mahkamah ke apa dan sebagainya.